Okay, aku nak share dengan korang something berkaitan dengan rayuan STR 2025. Eh, jap, Ini isu bukannya isu main-main. Ini isu yang mana kita ini ditipu. Adakah kita ini ditipu? Okay, yang mana kalau kita lihat kemegahan announcement okay, berkaitan dengan bantuan STR 2025 dengan uh, gahnya menyebut berbilion-bilion. Berjuta-juta penerima-penerima STR tetapi adakah semuanya akan dapat bayaran bagi mengikut kategori itu okay, dengan jumlah yang tepat? Jumlah yang betul. Lagi-lagi sebagai pemohon baru ataupun sebagai mereka penerima syarga, sedia ada yang buat dan lakukan rayuan. Wassalamualaikum Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada konsumen yang sudi menonton saja sembang. Aku Faizwan. Bila aku sebut perkataan tipu itu, okay, aku dah lama buat video-video pasal bantuan ni. Sejak waktu COVID. Okay? Dan kalau melihat kepada situasi sekarang, Okay, sekarang ini STR diumumkan dengan gahnya. Okay, suka kerajaan ini mengkompakan dengan nilai peruntukan yang disediakan oleh kerajaan itu lebih besar berbanding dengan kerajaan ataupun bantuan-bantuan terdahulu. Okey, dibuka permohonan okey sepanjang tahun. Lepas tu rayuan pula boleh dilakukan setiap masa bila tak lulus. Banyak benefit-benefit yeah. Okey, yang disebut. Tetapi kita ditipu dengan kalau kita lihat kepada golongan-golongan tertentu penerima-penerima STR yang lakukan rayuan fasa 1 dia cuba okay, lakukan rayuan lepas tu fasa kedua tak lulus juga tak tahulah fasa ketiga pun mungkin tak lulus kalau lulus alhamdulillah tetapi untuk STR start 2024 dan 2025 fasa ketiga, fasa yang mana dia lulus, di situlah dia akan dapat manfaat bayaran. Dan selepasnya. So, waktu fasa yang pertama dia tak lulus, kalau dia fasa kedua pun dia tak lulus, dia tak akan dapat dah. Okay? Dia hanya dapat ketika mana fasa itu diluluskan dan selepasnya sahaja. Berbanding dengan kerajaan-kerajaan dulu. Okay? Mereka ini bila tak lulus tak apa. Okay? Mungkin bukan rezeki pada bulan itu Tetapi kalau tiba-tiba dia lulus pada uh, fasa yang ketiga Ataupun fasa keempat yang terakhir Dan dia akan dapat jumlah keseluruhan dia Betul? Okay? Maksudnya dalam amount yang besar pada ketika fasa empat mereka terima Di sinilah kalau kita tengok kita ditipu bagi mereka yang mungkin ada kriteria kriteria yang tertentu bila ada dapat kod alasan-alasan tertentu dengan mereka ini diistiharkan tidak lulus. Contohnya, ada kod alasan yang tidak mereka ini memerlukan tindakan susulan. Tindakan yang mereka perlu contohnya, ada kod-kod alasan tertentu lampirkan dokumen ataupun pergi ke LHDM Ataupun aa, kena ada pengesahan itu sekian-sekian. Tetapi bagi golongan yang tiada apa-apa perlu dibuat. Mereka inilah tak ada buat apa-apa. Hanya menunggu sahaja respon ataupun keputusan rayuan tersebut. Dan menyebabkan mereka ini tak lulus fasa satu. Tak lulus fasa dua. Tiba-tiba rezeki fasa ketiga lulus. Adakah pihak LHM ataupun kerajaan ingin cut cost ataupun ada pertukaran uh, ataupun kad pertukaran itu yang menyebabkan kesian mereka ini tak perlulah mereka ini dapat manfaat untuk fasa pertama kedua sebab kita sedia maklum fasa pertama itu adalah merupakan pembayaran yang begitu besar RM500 Okay, orang kata boleh kata setiap tahun dan uh, kalau kita lihat uh, benda ini yang kebiasaannya mereka ini kebanyakan tak duduk Ya, yeah, lebih lagi-lagi kalau macam kita lihat bagi mereka yang fas, uh, kategori isi rumah. So, sebab itu aku bangkitkan isu ini supaya mereka dekat luar sana, penerima-penerima SDR, sedar. Okay? Ini bukannya nak mm, macam kita ni nak apa, uh, bukan nak kata kritik. Ini adalah cerita betul. Okay? Kenapa dibiarkan kita ini jadi mangsa. Okay, penipuan untuk peruntukan okay, penerima-penerima bantuan STR ini sengaja dibiarkan. Okay, sengaja orang kata melihat kepada data-data mereka ini adalah data-data yang tepat. Dan sekarang ini dapat pula alasan untuk STR 2025 ada yang dapat alasan-alasan uh, yang tak munasabah. Skim hairat kematian. Siapa yang meninggal? Lepas tu ke, eh, apa bertuduk dekat luar negara buat lagi rayuan. Okey? Apa tu apa lagi mempunyai uh, orang kata crater uh, 2.0 cc dan sebagainya. Sedangkan mereka tak ada benda tu. So alasan-alasan yang tak munasabah ini yang mereka ini tertanya-tanya kenapa dapat macam ni? Adakah nak membiarkan mereka ini tak dapat manfaat untuk fasa kedua? ataupun manfaat untuk fasa seterusnya bila nak tahu keputusan rayuan nanti. Penat, babe. Okay? Apa kata korang dalam hal ini, guys? Komen saja di ruangan komen di bawah. Itu saja perkongsian. Aku Faizwan. Assalamualaikum.